Siput sedut kena nyot-nyot. Hey Isa, sampai bila nak menyot-nyot? Hai, apa ke atas semua? Bagi tiga filem P. Ramlee. Tiga filem P. Ramlee. P. Ramlee the first, P. Ramlee the revenge of P. Ramlee, P. Ramlee the chronicles of P. Ramlee. Berikan tiga filem patriotik. Hati Malaya, Jalur Gemilang, Bukit Kepong, Kerana Mu Malaysia, Kilau, filem of filem. Berikan tiga animasi tempatan. Keluang Meng, Pipin. Boboiboy. Ejen Ali. Game hari ni tak ada kena-mengena pun dengan P. Ramlee. Okey. Kenapa you tanya? Game hari ni tak ada kaitan pun dengan apa benda filem patriotik. Dah tu kau tanya kenapa? Okey, so game kita hari ni kita nak main teka pantun yang sudah di direct translate ke VI. Guna. Pantun is it the more premium version of puisi? Premium? Bagi tiga contoh kata, pantun, producer. Apa tu katak di bawah tempurung? Itu peribahasa. Itu peribahasa. Oh, tiga kucing berlari. Mana nak saya tahu, sudah buat ini. Chow chicken above fence, go down to ground eating patty. If department mandatory paid, if promise mandatory complete. Huh? Ayo, what is that in BM tadi ah? Hutong. You say hutong? Boyalah pelajar biasa biola mari. Hutang. Oh, okay. Come on. Yes, aku je tak pandai. Kau tengok dia tiru aku. Kalau hutang turun. Sebablah. Anak ayam atas pagar. Turun makan padi-padi. Kalau hutang dibayar balik, janji takkan ambil balik. You cannot take back the promise once you given it. Anak ayam atas pagar, turun ke tanah, makan padi. Jika hutang wajib dibayar, jika janji wajib ditepati. Anak ayam atas pagar, turun bawah ke atas. Atas apa ni? Atas makan padi. Kalau hutang wajib dibayar, kalau janji wajib tunai. Anak ayam atas pagar. Oh, pagar. Turun tanah makan padi. Kalau hutang kena bayar, janji kena maki. Anak ayam atas pagar, jatuh ke tanah memakan padi. Kalau hutang sudah dibayar, janji pun perlu ditepati. Best lagi sedap kan aku punya. Isa. Yeay. Anak ayam di atas pagar, turun ke tanah memakan padi. Hutang harus dibayar, janji harus ditepati. Okey, yang paling hampir, Izwan. Not full tapi the closest. The closest? Yeah. So what's the actual thing? Paling dekat. Okey, yang originalnya, anak ayam di atas pagar, turun ke tanah memakan padi. Kalau hutang wajib dibayar. Wajib. Yes. Kalau janji wajib ditepati. Jap. Jap. Okey, so dia boleh pilih ke? Aku swap lah. Kau kena ganggu mulut. Terima aja. Okay, yep. It's limau. Okay, besar eh? 1, 2, go. Makan. Gigit. Ha. Oi. Scoop water with bucket, scoop rice with ladle. Nice broad official paddy, increasingly contents, increasingly bow down. Bow down lagi dah. Oh, bow down. Pernah dengar. Aku tak kisahlah. Jawapan bodoh je aku bagi. Mampus lah, aku tak tahu. Aku asal dia boleh rhyme. Sekejap, apa yang macam tu eh? Orang buat basuh kaki eh kat depan rumah tu eh? Okey dah. Okey dah. Ambil air dengan baldi. Baldi! Ambil nasi dengan sudu. Cantik beli padi ori. Naik bahan, naik rugi. Kenapa rugi? Tentu, bow down tu apa? Mencedok air menggunakan baldi. Mengambil nasi menggunakan sendok. Cantik dibawa padi-padi. Naik isi naik tunduk. Cedok air guna baldi. Cedok nasi guna sendok. Cantik beli bawa padi. Tinggi isi tinggi tunduk. Ambil air dengan baldi. Ambil air dengan what is ladle in BM again? Padi rasmi cantik sikit-sikit jadi banyak, I tak tahu lah. Aku punya ambil air guna baldi. Ambil nasi guna sendok. Cantik dibawa rasmi padi. Salah eh? Semakin berisi semakin menunduk. Okay, cedok air dengan baldi. Cedok nasi dengan sendok. Baik bawa rasmi padi. Oh, kadang rasmi naik, kadang turun. Betul kan? Rasmi padi. I think Eric dapat lebih kot. Ha!
Kau ada simbol tau. Yang paling dekat aku letak sana adalah Isa. Yeah! Antara dua yang paling hampir adalah Syafiq. Harus mi padi. Cedok air dengan baldi. Oh, cedok lah. Okay. Cedok nasi dengan sendok. Dengan? Baik dibawa resmi padi. Oh, baik. Resmi tu apa? Ha, dia dah salah. Aku dah kata. Aku dah tegur dah tadi. Dia bukan official. Resmi ke rasmi? Bukan. Tak, kalau dia resmi, translation jadi official. Official ke? But my brain won't work unless when you give the answer. Kalau ada sambal, sedap. I think the lime is nicer. Mm. Why do you have to make the sound like? Nice. If two heal together, hiking. If two see together, swimming. If we united heart, work that is heavy become easy. Wow, dia terus jadi. I think ini boleh jadi pantun itself dia lah. Ah! Siapa lambat kena tembak. Shoot me. Charlie, are you here? Charlie, are you here? Anjing! Jika ke bukit sama didaki, jika ke laut sama direnang. Kalau kita bersatu hati, kerja yang berat menjadi senang. Mana boleh direnang? Jika ke bukit sama didaki, tiru. Jika ke laut sama berenang. Tiru. Jika kita bersatu hati, kerja yang berat menjadi senang. Sama. Sebab aku rasa direnang ni sepatut direnangi. Naik gunung sama panjat, turun laut sama berenang. Kalau hati-hati bersatu, masalah berat kasih sapu. Oh! Tengok ke tak? Kalau bukit sama didaki, kalau laut sama direnang. Kalau kita bersatu hati, aduh, kerja berat menjadi senang. Okay, dia tukar. Okay, kalau bukit sama didaki, kalau laut sama berenang. Jika kami bersatu hati, kerja yang berat menjadi senang. Kalau ke bukit sama-sama panjat, kalau ke laut sama-sama renang. Kalau kita bersatu hati, kerja yang berat akan jadi mudah. Yang paling close adalah John. Yeay! Korang seri sebenarnya. Haa? Tak lah, aku rasa. Betul, korang seri. Yang ori dia, tengok boleh eh. Kalau ke bukit sama mendaki. Kalau ke laut sama berenang. Kalau kita bersatu mendaki. Hati. Kerja yang berat menjadi senang. Senang? Yes. That's simple. Oh, because it's renang. Yeah. Senang. Eh, kau ni hai. Kenapa pedas? It's not easy yet. 2, 3. Okay, habis. Habis. Betul-betul direct translate lah. Ah, ni translate. Mak, kita orang Jepang tu pun ada translate. Kukunat yang lah. Tapi tadi macam tak apa-apa jugalah, aku pun stres. Itu tak layak digelar pantun tau. Ya. Yeah. Sesuai tak kalau pantun buat dalam bahasa Inggeris? Tak boleh lah macam tu. Kau kenal tadi. Eh, tapi kau pernah dengar ke pantun dalam bahasa Inggeris? Kalau sekolah ajar macam ni, fun lah. Actually, not bad lah. Yeah, I mean, yeah, in the end, smart. But if BM translate to English, 100% guarantee fun. Not accurate lah, fun lah. So, ending, buat pantun korang. Buat dua rakap je. Dua baris je. Okay, faham? Isa buat satu baris, Nash buat satu baris. Macam tu. Dua rakap. So, siapa start dulu? Eric dulu. Okay. Wait, are we both making one pantun? Yeah. Siput sedut, kena nyot-nyot. Hey Isa, sampai bila nak menyot-nyot? Tolong kaki saya sakit. Producer ni boleh mampus ke bukit. Sekian, terima kasih. Oh, nak terkencing. Boleh kan? Boleh, aku rasa boleh. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa like, share dan subscribe. Lubang merah. Bye-bye. Bye.